Subhanallah subhanallah alhamdulillah Allahu akbar A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin Hamdan lillah salatan wa salaman ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashabihi awliya illa alhamdulillah muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian insyaallah seperti biasa kita akan mulakan dengan bacaan 10 ayat terawal surah al kafir dan 10 ayat terakhir dan diteruskan dengan bacaan umum kitab al-fatihah بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله Alhamdulillah Allahu Akbar Subhanallah Alhamdulillah Allahu Akbar wa la ilaha illa Allah wallahu Akbar Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu Akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil al aliyyil azim Assalamu warahmatullahi wa rahmatullahi wa barakatuh Alhamdulillah Rabbil alamin segala puji bagi Allah Tuhan yang mentadbir sekalian alam wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in selawat dan salam uh, ya Allah uh, membawa maksud ya Allah rahmatilah Allahumma ya Allah salli ala sayidina Muhammad rahmatilah ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ke atas ahli keluarga baginda para isteri, para ahli keluarga, anak-anak, cucu, keturunan Nabi Subhanallah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in dan kepada sekalian para sahabat Subhanallah Alhamdulillah kita rafakkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Hari ini Allah masih lagi menyambung nyawa kita, masih lagi kita boleh mampu mencelikkan mata, mampu bercakap, mampu menggerakkan tubuh badan. Alhamdulillah. Subhanallah. Sebenarnya ramai di kalangan kita yang sangat tidak menyangka bahawa semuanya kematian datang dalam keadaan yang tidak disangka. Masih muda, masih sehat, datang dalam keadaan tidak ada tanda, subhanallah. Jadi, Tuan-Puan dan Mata Allah sekalian, hal, hal tersebut boleh saja berlaku kepada kita. Namun, Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala masih lagi memberi kita peluang... Pada pagi yang barakah ini untuk berada di taman syurganya. muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah uh, semalam kalau siapa yang mengikuti kuliah riyadhus salihin kita, semalam uh, kita ada membacakan satu hadis yang panjang dan hadis itu uh, iaitu berkenaan dengan Abu Ishaq seorang sahabat Nabi yang telah dijamin syurga oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara 10 sahabat Nabi yang dijamin syurga dan kita perhatikan hadis semalam uh, ni kita cakap pasal hadis malam ni sahabat-sahabat di mati Allah sekalian sikit je saya nak sentuh um, Okay sebelum tu kita tanya khabar dulu sahabat-sahabat di mati Allah sekalian apa khabar semua anda bersiaran daripada mana apa khabar semua? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. MasyaAllah. Anda bersiaran daripada mana? Uh, jawab apa khabar dan anda daripada mana? Hari ini saya nak menyapa sikit lah. Ada Maria Miria, ada Rusminah Bujang, Ra Ainingah. Ini daripada IG. Subhanallah Ashikin Megat daripada Ampang. Nurilika daripada Melaka. Enli 30, Nadira Umar Batrisha Gayabo daripada Singapura. Masya Allah, Ejah 71 Hajar Ramli daripada Melaka, Parit Bunta, Zaleha Yahya, Petaling Jaya, Jasper. Ya. Yeah. Okey, seludung mayang daripada Singapura juga. Alhamdulillah. Ada ah, daripada Brunei, Fikah Kaliksta daripada Brunei, daripada Jantuk Pahang, Mas Medan. Uh, Medan daripada Muar Johor. Putrajaya ada uh, Din Munir. Saya baik alhamdulillah. Manakala sahabat-sahabat di FB pula ada Fauzi Haji, Pak Fauzi Haji terima kasih daripada Rembau. Masya-Allah. Muhammad Faizal, Abdul Rahim is watching, Zaleha Haza, Tuan Fashadia, Riza Amir, Laila Omar, Miss Daruni, Nudiza Darwish, Ifa Yahya, subhanallah. Assalamualaikum. Uh, Salamah Yunus daripada Pekan Pahang Mia Sofia Subhanallah Alhamdulillah uh, Serian Sarawak Terima kasih Alhamdulillah sihat kami Kami sihat Aliza Zadriz Aini Rahmat daripada Singapura uh, Yus Hazmida uh, Yuniza Zanazin Faizal Yaziz Anita Suhana Tayyibah Toy Subhanallah Aida Lutfi Siti Hash Um, Fitri Aidil, Sunita Muhammad, Razia Muhammad Saleh, Farah Leong is watching. Terima kasih Uhti Farah Leong, Zarif Adha. Saya sebenarnya terfikir uh, daripada beberapa hari. Terima kasih Encik Abdul Rahim, Mazani Abu Bakar, Zurinda, Mia Sofia, Noril Ali, Nurul Hidayah. Subhanallah Alhamdulillah daripada, Pulau, daripada Kelantan, Pulai Condong. Subhanallah ada sengah Mak Johor Siti Munira. Ahmad Sirfan. Okey Alhamdulillah. Fina Safina daripada Penang. Terima kasih Benaris Begum. Waalaikumsalam. Sahabat-sahabat, um, saya sangat mengharapkan anda boleh uh, tuliskan nota dengan terbaik siap dengan hadis Nabi semuanya. Kemudian anda boleh tinggalkan uh, komen ataupun nota tersebut. Mungkin tag saya di FB. FB personal saya ada. Namanya Asma Harun. FB personal saya Asma Harun. Ha, uh, macam itulah ASMA Harun. Itu FB personal. Ini kan page Ustazah Asma Harun. Ataupun anda boleh hantarkan nota tersebut melalui PM. Saya PPM saya takut tak sempat buka. Mana ya kita nak buat? Saya macam ni. Setiap kali habis kuliah, uh, Kita kitab Yadu Salihin kita jika ada seseorang ataupun ramai yang tuliskan nota dengan terbaik daripada awal lepas tu dia siapkan juga dengan kisah lepas tu dia bawakan sekali hadis Nabi yang kita bacakan lepas tu sedikit syarah yang kita bincangkan daripada siri Riyadu Salim kita yang pertama ini siri yang ketujuh kan ini siri yang ketujuh yang ke-8 dah ah, ini yang ke-8 okay, daripada siri pertama hingga ke ni ah, kita akan pilih mana-mana penulisan nota yang terbaik untuk kita siarkan di page Ustazah Asma sekali dengan nama penulis dan yang terpilih juga akan dapat hadiah. Yang terpilih akan dapat hadiah daripada saya sendiri. subhanallah. Jadi sebenarnya bukanlah nak buat pertandingan apa, nak menggalakkan supaya kita ni semangat menulis dan jangan kecewa kalau tulisan anda tidak belum terpilih. Sebab siri ni mungkin akan ratus ataupun ribu. macam tu. Jadi Uh, macam mana kita nak buat ya nota tu kita share ataupun anda tulis anda buat hashtag ah hashtag hashtag ni kita boleh kesan eh kalau hashtag boleh ke eh biasa rasa ni kena hashtag kita buat hashtag um, hashtag Uh, Riyadu Salihin Nanti kita kita fikirkan balik Uh, tim cuba bincang macam mana untuk mudah dia orang tulis dekat FB. Dia orang tulis dekat FB. Lepas tu kita dapat trace. Kita nak trace macam mana? Uh, tim kena bincang bagi tahu Ustaz Fazli, Ustaz Tengku uh, Macam mana nak nak trace uh, mereka yang kalau tag takut banyak sangat Bagaimana kita nak trace orang ni, uh, mereka yang tuliskan nota Kemudian dia tag dan nota yang terpilih tersebut Kita akan post di page Ustazah Asma Uh, sebab tim kami pun tak sempat. Jadi, siapa yang tak sempat dengar kuliah, mungkin dia akan baca. Uh, jadi, dan akan terimalah hadiah yang istimewa daripada saya, insyaAllah, sebagai menggalakkan kita ni menulis. Sahabat-sahabat Imati Allah sekalian, semalam, uh, kan kita baca kisah Abu Ishaq. Seorang sahabat Nabi SAW yang sakit tenat. Dalam uh, ketika menunaikan ibadah Haji bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kemudian uh, kita perhatikan hadis ini menceritakan Abu Ishaq sedang sakit dan apa yang berlaku iaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menziarahi sahabat Nabi ini. Saya cuma nak sebutkan menziarahi orang yang sakit adalah salah satu daripada sunnah Nabi yang sangat dituntut. Sunnah Nabi yang sangat mulia, yang sangat banyak pahala dan janji Allah SWT untuk orang yang ziarah orang sakit. Sama ada sakit biasa ataupun sakit tenat. Sahabat-sahabat, imatkan Allah sekalian. Dalam keadaan musim wabak COVID-19, kita tidak dibenarkan untuk ziarah orang sakit. Salah dari sudut undang-undang ataupun dari sudut syariat. Keduanya salah. Jadi kita tidak dibenarkan. Jadi macam mana kita nak mendapat juga pahala ziarah orang sakit. Jadi kita hubungi orang yang sakit. Ataupun ada orang yang sakit, dia komen di FB doakan saya. Saya dah ahli keluarga positif COVID. Ataupun doakan emak saya, mak saya sedang sakit sekian-sekian. Apa yang mampu kita buat yang terbaik adalah mendoakan. kita doa, ambil masa dalam satu minit saja tuliskan doa. Ya Allah, gini-gini. Dan doakan betul-betul. Subhanallah ataupun kita bertanya khabar dan ad, adalah perkara yang sangatlah baik masya-Allah tuan-puan sekalian kadang-kadang saya buat juga perkara yang sama dan saya nak menggalakkan cuma saya nak tunjuk contoh dan menggalakkan saja ada kawan-kawan di FB yang saya sendiri tak kenal dan tak pernah jumpa tapi bila kita baca dia sakit dan dia dalam keadaan susah kita terus PM masya-Allah kita PM kita kata puan uh, saya doakan sekian-sekian boleh tak Puan berikan saya sedikit uh, account number? Jangan sedikit kan tak sampai pula. Account number saya nak beri sedikit sumbangan sebagai tanda saya menziarahi Puan. Sebagai tanda saya sebagai saudara si islam bertanggungjawab. Saling bertanggungjawab. Tuan Puan yang minta Allah sekalian. Dan kebanyakan yang akan balas Menangis-nangis Menangis-nangis Kata ya Allah Memang tengah susah Ustazah Musuh Suam dengan suami sakit Dengan saya dengan ni sikit-sikit Memang tengah susah sangat Saya tak sempat masaknya apa Uruskan-uruskan ni Jadi saya kata macam ni Makanan ni Puan beli je lah makanan Sementara tak sempat nak uruskan macam-macam perkara. Masya-Allah Tuan Puan semua sekalian. Kan waktu kita boleh ziarah saat hidup, apa yang biasa kita buat? Kita akan pergi ziarah, doa sikit, lepas tu kita bagi duit sikit kan? Kita bagi duit RM10 ke RM15 ke RM20. Masya-Allah Tuan Puan sekalian. Orang sakit bukan nak sangat duit tu Tapi dia keadaan susah dia dalam keadaan kesukaran kita memudahkan urusan. Dan ini hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang memudahkan urusan saudaranya yang sedang kesulitan, barang siapa yang memudahkan urusan saudaranya, Allah akan memudahkan urusannya di dunia dan di akhirat. Kita mudahkan urusan saudara kita di dunia, kita akan dapat balasan dimudahkan urusan kita di dunia dan di akhirat. Barang siapa yang melapangkan kesulitan saudaranya di dunia Allah akan melapangkan kesulitannya di dunia dan di akhirat Jadi bila kita hari ini Kita boleh menolong orang walaupun kita tak kenal Sebab adanya media sosial Sebab so, itu media sosial ini kalau kita manfaatkan kebaikan Dia sangatlah banyak Nak gunakan keburukan juga sangatlah mudah Jadi sahabat-sahabat di -sahabat, mata Allah sekalian Saya nak bacakan satu hadis Nabi SAW Berkenaan dengan kelebihan ziarah orang yang sakit jadi jangan kita buat alasan kau tak boleh nak ziarah. Maka kita boleh ziarah dengan cara yang dicadangkan tadi. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, An Abi Hurairah taqala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Man ada maridhon awzara zara akhalahu fillahi nadahu munadin an wataba, wa taba mamshaka wa tabawwa'ta minal jannah manzilat. Subhanallah, perhatikan hadis Nabi, kelebihan orang yang menyantuni orang yang sakit ataupun ziarah. Kita tak mampu ziarah secara fizikal, ziarah secara alamanya. Doakan, ini sama kalau ziarah fizikal pun, kita disunatkan mendoakan. Kedua, sebab doa ziarah orang sakit makbul, tuan-puan sekalian. Nanti saya bacakan hadis yang lain. Subhanallah. Kedua, kita akan meringankan beban orang sakit. Jadi kita boleh buat perkara tersebut di alam maya. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang menjenguk orang sakit ataupun mengunjungi uh, saudaranya saudaranya seislam kerana Allah. Siapa Nabi kata siapa yang menjenguk menziarahi orang sakit ataupun mengunjungi saudaranya seislam maka akan ada yang memanggilnya akan ada yang memanggilnya siapa yang memanggilnya iaitu para malaikat bahawa engkau telah berbuat baik dan perjalananmu juga baik serta engkau telah menyiapkan satu tempat tinggal di dalam syurga subhanallah kamu telah menyiapkan tempat tinggal di dalam syurga hadis sahih dalam sahih at-targhib wa at-tahib sahabat-sahabat di mati Allah sekalian Hadis ini menceritakan tentang kedudukan orang yang menziarahi orang yang sakit. Orang yang menziarahi orang yang sakit ataupun menziarahi saudaranya dengan niat menghubungi siaturain kerana Allah, maka akan ada yang memanggilnya bahawa engkau telah berbuat baik dan perjalananmu juga baik. Engkau telah buat kebaikan, perjalananmu untuk ziarah orang sakit. Kalau kita di alam maya proses kita nak ziarah nak santuni dia itu subhanallah juga baik dan serta engkau telah menyiapkan tempat tinggal di dalam syurga. Hebat tuan-puan sekalian, rupanya bila berlaku wabak Covid-19 kita sedang uh, diberi peluang oleh Allah untuk ziarah secara alam maya. Sangat ramai orang yang sakit yang kita kenal ataupun ataupun tidak. Jadi seolahnya di sebalik musibah ini terlalu banyak rahmat Allah. Siapa yang menyantuni orang yang sakit? Sama ada bila kita tengok dia post di FB Lalu kita pun balas dengan doa Ya Allah kunyakanlah kesihatan Ya Allah berikanlah dia kekuatan Ya Allah sembuhkanlah dia sekeluarga Walaupun tak kenal Jangan mendoakan kepada yang kenal saja Mana yang melintas di wall kita terus kita tinggalkan doa Ambil masa satu minit saja Dan jika kita mampu Kita mesej dia Ada apa-apa yang saya boleh tolong ke? Uh, uh, boleh bagi akaun number Memang tak banyak RM10 je kita transfer Tapi bagi orang yang memerlukan Ia sangatlah bermakna Subhanallah Apa yang kita akan dapat Bila kita menyentuh ni Kita sedang menyiapkan tempat tinggal di syurga Ini adalah doa para malaikat Sesungguhnya Hadis Nabi ni Nabi sebut uh, Sesungguhnya engkau telah menyiapkan Suatu tempat di dalam syurga Sampai begitu sekali tuan-puan sekalian jadi adakah semalam, kemarin dulu, hari ini kita telah menyiapkan tempat tinggal kita di syurga bagaimana menyantuni orang sakit. Di dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda hadis hasan. Afdalul a'mal an tadkhulu ala akhika almu'min sururan. Sebaik-baik amal soleh. Nabi bersabda, sebaik-baik amal adalah engkau membuatkan kegembiraan kepada saudaramu yang beriman. Nabi kata, sebaik-baik amal yang soleh sebaik-baik amal soleh ini kan nama kitab yang kita sedang tadabur ini riyadhus salihin taman orang soleh dan nabi bersabda sebaik-baik orang yang soleh orang soleh tu dah baik dah tapi nabi sebut sebaik-baik orang yang soleh sebaik-baik orang yang soleh orang soleh yang terbaik nabi kata adalah orang yang membuatkan saudaranya gembira Orang yang membuatkan saudaranya gembira itulah sebaik-baik orang yang soleh. Sahabat imati Allah sekalian. Uh, ustaz, boleh tak ustaz tolong ambilkan hadiah semalam ada dalam almari tu. tuan hampanya mati Allah sekalian. Nabi sebut sebaik-baik orang yang soleh, orang yang uh, sebaik-baik amal Okey, orang yang soleh sebaik-baik amal soleh, afdalu amal, a'mal soleh adalah engkau membuatkan kegembiraan kepada saudaramu yang beriman. Minta maaf, Nabi sebut sebaik-baik amal soleh adalah kamu memberikan kegembiraan kepada saudaramu. Encik, encik buka je sebab dia dalam beg tu kan yang semalam tu. Cik buka je pintu-pintu. Saya rasa mungkin ada tengah-tengah. Tak ada, tak ada. Seterusnya. Tak ada tu, encik. Ah, ha, dalam kotak. Encik tengok pintu lain. Tak ada meter lain tak ada. Buka je PP tu lain. Lagi. Kedua. Encik, cik guna dua tangan. Okey, encik buka. Tak, tak ada. Yang semalam tu yang dalam paper bag tu. Ah, ya. Yeah. Okey. Uh, jangan bimbang, jangan bimbang, Masa ada, sahabat di mata Allah sekalian. Semalam saya terima satu hadiah daripada peminat cilik, umur 12 tahun dengan kakak dia. Saya tak pasti umur dia berapa, tapi umur 12 tahun dah jenama, betul kan? Dia ada menghantarkan hadiah, uh, ada yang biasa post, ada juga yang hantar ke galeri. Subhanallah, hadiahnya. Uh, memang kalau kita tengok hadiahnya biasa ramai orang hantarkan hadiah. Minta maaf ya sebab tajuk ni menggembirakan hati saudara adalah A'ma soleh. amal soleh. Sebaik-baik amal soleh. Afdalul amal. Nabi sebut sebaik-baik amal soleh adalah kamu menggembirakan saudaramu. Menggembirakan saudaramu ini bukan sekadar dengan uh, suatu benda yang maha berharga dan sebagainya. Bila saya buka tampon sekalian dalam ni ada uh, Okey, ada kotak. Dia kirimkan dalam paper bag Kemudian ada kotak Masya Allah, ada kotak putih Bila saya buka, kandungannya adalah uh, Umur 12 tahun ni yang hantar, 12 tahun uh, Kerongsang, Masya Allah Saya tahu harga kerongsang ni sebab saya jual kerongsang ni Masya Allah Maksudnya kerongsang yang bukanlah setengah orang nak beli yang mahal apa. Tapi saya sangat bahagia dan dia belikan dan dia seorang yang sangat memahami macam dia tahu saya suka warna purple. Kan Ustazah banyak suka beli warna purple. Ini bukan sebab saya nak hadiah. Saya nak ceritakan sahabat-sahabat di Mata Allah sekalian untuk menggembirakan dan untuk menjadi memiliki sebaik-baik amal soleh kita tak perlu untuk mahal. Okey, dia berikan kerongsang biasa. Dan saya memang selalu pakai kerongsang sebab tudung saya longgar. Uh, kadang longgar, kadar ketat. Warna purple. Saya kata, ya Allah. An anak ini umur 12 tahun sangat memahami. Dia suka, dia tahu saya suka warna purple. Kemudian diberikan satu hand sock. Hand sock biasa. Masya Allah. Dan setiap kali saya pakai, insya Allah dapat pahala baginya. Kemudian di dalamnya ada satu surat. Ada satu surat yang sangat istimewa surat kecil. Dan surat ini membuatkan saya menitiskan air mata bagaimana seorang remaja, kanak-kanak yang sangat memahami tentang erti perjuangan. Dia tuliskan surat. Jom mereka tulisan. Masya Allah. Subhanallah. Baiklah. Saya baca ya apa yang dituliskan. Assalamualaikum Ustazah. Allahu. Dia mulakan dengan Allahu. Maksudnya Ya Allah. Alhamdulillah dapat sampai hadiah ini, hadiah ni kat Ustazah di eja KAT. Walaupun tak dapat jumpa, hadiah ni biasa-biasa je Ustazah. Segan saya. Hihihi. Budak-budak umur 12 tahun. Masya Allah tengok dia tulis kan. Ini mungkin dengan kakak dia sekali. Hadiah ni biasa-biasa je Ustazah. Segan saya. Hihihi. -hi -hi. Moga Ustazah sehat selalu. Gembira, bahagia walaupun diuji tanpa henti. Ini, pengertian yang sangat dalam, walaupun masih remaja, walaupun diuji tanpa henti, saya bukanlah sesiapa, tapi Ustaz Wadi Anwar selalu pesan. Ha, dia titipkan pesanan daripada Ustaz Wadi Anwar, tapi Ustaz Wadi Anwar selalu pesan, kalau rasa ujian berat, tengoklah ujian Nabi jauh lebih berat. Masya Allah. Subhanallah, dia bagi nasihat dan peringatan kepada saya. Dia kata, Ustaz Wadi Anwar selalu pesan, kalau rasa ujian berat, tengoklah ujian Nabi jauh lebih berat. Moga Ustazah sentiasa kuat, positif dan sabar. Lepas tu dia buat macam smile, lukis. Ustazah, Masya Allah. Ini yang part saya rasa touching sangat. Dia sebut, ini anak kecil tuan-puan sekalian. Bagi surat, semalam saya terima. Ustazah, teruslah menjadi payung kepada kami teruslah menjadi pelita buat kami. Teruslah menjadi panglima kepada kami. Teruslah berdiri teguh untuk dakwah. Kami ingin bersama di belakang Ustazah. dalam medan perang dunia ini. Salam sayang. Biiznillah. Masya Allah. Tuan-tuan sekalian boleh tengok anak kecil ni dia menulis lepas tu dia lukis love. Kemudian dia ada buat smile. Namanya adalah Mahirah. Dia tanda tangan dan dia dia tulis namanya Mahirah Anak dia Mahirah, terima kasih sangat Saya terima surat yang sangat istimewa Teruslah menjadi payung kepada kami Teruslah menjadi pelita buat kami Teruslah menjadi panglima kepada kami Teruslah berdiri teguh untuk dakwah Kami ingin bersama di belakang Ustazah Dalam medan perang dunia kini Salam sayang Mahirah Ustazah pun sayang sangat kamu kerana Allah kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Sahabat-sahabat dimati Allah sekalian, saya surat-surat saya banyak terima. Ramai yang post ke galeri Ustazah Asma. Sebab galeri boleh cari saja alamat galeri semua orang boleh cari. Cari saja Google ke apa galeri Ustazah Asma ada. Dan surat-surat anda yang selalu anda kirim saya simpan Saya letak dalam satu fail dan saya akan baca Ini juga daripada mereka dua beradik Ini pun hadiah Nampak besar kan? Masya Allah bila saya buka Masya Allah Subhanallah Iaitu satu pokok lavender Tuan-tuan sekalian Saya tahu harga pokok ni Mungkin beli di DIY Ataupun dia boleh didapati di kedai-kedai ni satu pokok plastik lavender. Masya-Allah. Tetapi surat dia kecil saja. Surat dia yang kecil tetapi suratnya penuh dengan pengertian. Kenapa? Sebab dia sebut, dia tulis di sini walaupun kecil ada surat ni dalam dalamnya ada pokok dan saya akan jadikan hiasan dalam aa, tempat saya ni. masya-Allah dia tulis minta maaf. Saya tak ada bunga orkid tapi saya ada bunga lavender purple buat Ustazah. Masya Allah. Anak ni dua beradik. Umur 12 dengan kakaknya umur berapa belas? Saya... Uh, umur 18 Okey, minta maaf Saya tak ada bunga orkid Sebab apa? Saya percaya anak ini selalu ikut live saya Saya selalu sebut saya suka orkid uh, Dan ramai orang hadiahkan orkid Jadi dia tulis Ustazah, saya tak ada bunga orkid tapi saya ada bunga lavender purple. Sebab mereka tahu saya suka purple. Masya Allah. Tapi saya suka je bunga semua warna saya suka. Purple buat usazah. Jadi, mulai hari ini saya bukan saja suka orchid. Saya juga suka bunga lavender. Saya sangat suka. Dan apa bunga pun sangat suka sebenarnya. Masya Allah. Kemudian, bolehlah dia bagi kepada saya minyak urut. Minyak urut. Dia kirimkan minyak bidara. Aromaterapi. Masya-Allah subhanallah dan dia nak uh, subhanallah supaya saya sihat saya positif selalu. Saya nak ucap terima kasih banyak wahai anak anda berdua yang telah mengirimkan hadiah ni. Cik tolong cik. Okey subhanallah. Saya kan uh, sebenarnya nak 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 berkongsi dengan sahabat sekalian menggembirakan saudara ini daripada hadis Nabi yang kita bacakan tadi. Yaitu Nabi bersabda, sebaik-baik amal adalah engkau membuatkan kegembiraan kepada saudaramu yang beriman. Masya-Allah. Sahabat-sahabat di mata Allah sekalian, minggu lepas ada seorang wanita yang datang rezeki uh, Allah jumpa saya di galeri, kemudian dia belikan satu buku. Bila saya tanya, puan, buku ni untuk siapa? Dia kata, "Ustazah, ini untuk kawan saya." Kawan yang sama belajar di universiti terpisah lama, kemudian berjumpa semula. "Ustazah, kawan saya bernama Hidayah." Saya sebenarnya nak menggembirakan hati dia. Saya sebenarnya nak bahagikan dia. Saya kata, saya tanya, kenapa dengan kawan puan? Ustazah, kawan saya sebaya dengan saya, umur 35. Dia sedang sakit tenat. Dia kanser perut. Yang mana kanser perut dia ni hanya satu di Malaysia. Sekarang dia dah tak ada perut, Ustazah. Perutnya telah dibuang. Pernah satu hari, satu ketika, selama seminggu saya tak boleh hubungi dia. Saya mesej dia tak balas, saya telefon dia tak angkat. Selepas itu barulah saya tahu rupanya dia dalam tempoh kritikal. Dan kenapa kawan saya Hidayah ni kritikal Ustazah? Dia terlupa Ustazah, dia tak ada perut. Yang dia tidak dibenarkan untuk makan dalam jumlah yang banyak. Masuk jumlah banyak ni bukan banyak macam kita tuan-tuan sekalian. Kawan saya ni suka cheesecake. Satu hari dia terlupa yang dia tak ada perut. Dia makan satu keping. Kita panggil apa? One slice. Satu keping. Dia makan sikit je Ustazah sebab itu adalah makan kek kegemaran dia. Dia makan-makan dia terlupa. Lepas dia makan, dia terus jadi macam biru, terus jadi dalam keadaan sesak nafas, terus dia jadi dead critical masuk ICU. Sahabat di mati Allah sekalian. Seorang wanita yang sangat tabah, diuji Allah daripada daripada muda. Dia kata, "Ustazah, kawan saya ini bukan sekadar diuji dengan sakit." Tetapi diuji juga dengan ibu ayah telah meninggal dunia sekian lama. Dia adalah anak yatim piatu. Dan diuji pula sakit yang satu-sacun di Malaysia yang sakit kanser perut memang ramai. Tapi dia sampai tahap kena buang terus perut. Jadi dia hanya mendapat nutrisi makanan daripada sumber uh, apa ni ubat yang doktor bagi. Dia boleh makan ustazah tapi porsi yang sangat sedikit sekadar nak hilang rasa. Kalau makan lebih je ustazah, dia dalam keadaan yang kritikal, sesak nafas, sakit. Lepas tu ustazah, dia pernah dia menangis dengan saya, dia minta supaya saya doakan supaya sebelum dia mati dia nak ada nikmat suami. Dia dia minta dia selalu berdoa ya Allah, dia nak rasa nikmat nikah, ada pasangan, ada suami. Sampai sekarang belum ada dan keadaan dia sakit tenat macam tu. Kemudian dia juga anak yatim piatu. Dan bila berlaku wabak COVID-19 ini, sahabat-sahabat di mati Allah sekalian, dia duduk seorang diri di rumah. Si kata dia tak ada adik-beradik ke? Dia kata usazah, adik-beradik ada usazah. Tetapi bila COVID-19, adik-beradik tak boleh balik untuk menemaninya, untuk jaga dia. Sekarang duduk di rumah dan dia kata, Ustazah, saya sangat kagum dengan kawan saya ni. Dia sangat dekat dengan Allah apa-apa pertolongan minta tolong misi dengan Allah sebab dia tak ada siapa-siapa. Dan keadaan musibah kau 19, dia duduk seorang-seorang di rumah. Kemudian adik-beradik tak boleh nak nak balik nak tolong nak bantu dia dan keadaan dia semakin tenat sekarang tak boleh nak bangun, tak boleh nak makan. Tetapi ustazah dia kata Allah sentiasa bersama dengan dia. Saya bila dengar saya menangis kemudian terus saya kata, "Sekarang puan, saya kata puan buatkan satu rakam video saya." Saya pun rakam, saya pun cakap kepada saudari Hidayah. Saya doakan sekian-sekian dan keadaan saya sangat rasa sebab. Saya kata, Puan, saya nak gembirakan. Saya nak gembirakan Cik Hidayah ni walaupun saya tak kenal dia. Dia kawan Puan. Dan Puan telah buat banyak kebaikan sebab hadis Nabi-Nabi bersabda. Barang siapa sesungguhnya sebaik-baik amal soleh. Sebaik-baik amal soleh adalah kamu menggembirakan saudaramu yang beriman. Dan Puan sedang ceritakan kepada saya. Perihal seorang wanita solehah dan khabarkan sampaikan khabar gembira baginya. Saya sebut dalam live tu puan, saya sebut Cik Hidayah. Saudari Hidayah adalah wanita solehah, bakal bidadari di syurga. Insya-Allah saya doakan dikurniakan suami yang soleh di syurga. Digandakan pahala sekian-sekian. Ya Allah, Tuhan puan sekalian. Orang yang sedang sakit paling bahagia dan gembira adalah mendapat doa daripada kita. Sebab itu kita biasa tengok orang susah, orang sakit Dia akan share di FB Dan ketika dia dapat tengok ramainya orang mendoakan Walaupun tanpa menghulurkan bantuan dalam bentuk material Ataupun fizikal Tapi benar sesungguhnya Orang yang sedang sakit Paling bahagia adalah dapat doa Jangan sekali-kali kita sebut Kalau boleh kita elakkan ayat Sakit ni penghapus dosa Tuan-tuan sekalian, memang benar itu hadis Nabi. Ada hadis Nabi. Tetapi, biarlah kita mengungkapkan kata-kata yang manis dan indah. Antaranya adalah, bila kita tengok ada orang yang sakit di media sosial, kita sebut apa? Sesungguhnya, Allah nak berikan kamu syurga. Sesungguhnya, kamu sedang dinaikkan darjat di sisi Allah. Sesungguhnya, kamu orang yang dipilih oleh Allah untuk dapat rahmatnya. Tuan-puan sekalian, itu adab dan ini disebutkan oleh Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balik daripada Gua Hira dalam keadaan ketakutan menggigil. Kita tuan-tuan sekalian selalu takut kan? Tetapi tahap takut menggigil ini tahap takut yang sangat dahsyat. Rasulullah di Gua Hira didatangi oleh malaikat Jibril dan rupanya yang sebenar. Lalu untuk kali pertama menerima wahyu daripada Allah. Dan bila balik apa yang Khadijah buat? Tuan puan sekalian, Ummahatul Mukminin, ibunda kita Khadijah adalah seorang wanita yang mempunyai komunikator yang terbaik. Psikologi yang sangat hebat, komunikasi yang sangat hebat. Saat Rasulullah dalam keadaan ketakutan tersebut, kebimbangan, apa Khadijah buat? Khadijah selimutkan Rasulullah dan Khadijah peluk Rasulullah. Dan apakah kata-kata Sayyidatina Khadijah yang Khadijah keluarkan? Siti Khadijah mengeluarkan kata-kata yang sangat indah. Ini dirakam dalam hadis. Khadijah menuturkan kata-kata, Wahai Muhammad, wahai suamiku, engkau adalah lelaki yang baik. Engkau selalu menghubungkan silaturahim. Engkau selalu memudahkan urusan orang lain. Engkau selalu menziarahi orang yang sakit. Engkau selalu membuat kebaikan. Subhanallah. Sayyidatina Khadijah menyebutkan satu demi satu kebaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu ibunda kita menyebutkan, sesungguhnya Allah tidak akan menzalimimu. Maksudnya nak sebut Rasul sedang takut ni, Saidah Khadijah menyebutkan kebaikan demi kebaikan, Saidah Khadijah nak bagi tahu, sesungguhnya orang baik sepertimu Allah bukan nak zalimmu Maksud ada sesuatu yang Allah nak berikan ni. Sahabat-sahabat di -sahabat, mata Allah sekalian. Bila ada saudara kita, sahabat kita yang sakit dalam alam maya Walaupun kita tahu dia sebelum ini seorang yang pelaku maksiat contohnya. Sebelum ni kita tengok di page dia, di FB dia apa dia? Uh, dia maksiat, dia dedahkan aurat, tiba-tiba kita tahu dia sakit. Janganlah ketika itu kita mengeluarkan ayat yang kita tahu kalau kita terima pun kita kecil hati. Uh, ini mungkin ujian Allah nak bersihkan dosa, semoga kembali kepada Allah. Ini peluang untuk bertaubat, sahabat-sahabat ni mati Allah sekalian kita cuba menuturkan kata-kata yang paling indah sebab kata-kata itu kembali kepada kita. Kita sebutkan Allah nak naikkan darjat kamu, Allah nak Allah sayang kamu. Allah apa ni? Allah sedang ini jalan kamu ke syurga subhanallah. Semoga diberi kesembuhan dan sebagainya. Ada satu kes saya seorang wanita yang berpakaian sangat indah, wajahnya sangat bersih. Ya Allah jumpa saya depan-depan Saya tengok Saya kata sejuknya Tengok muka puan Masya Allah dikata Ustazah Saya syukur Allah uji saya dengan kanser otak Allah uji saya dengan kanser otak Ustazah Allah uji saya Sebelum itu saya free hair Ustazah Saya tetap tutup aurat Saya tak pakai tudung Ustazah Saya berpenampilan seksi Kemudian Allah uji saya dengan sakit kanser otak Saya lalui proses kemo Proses hidroterapi apa semua Ustazah Kepala saya botak tak ada sehelai rambut pun usazah. Dan apa yang berlaku? Subhanallah, memang saya protes kenapa, kenapa, kenapa. Tapi niat maknya saya rasai sekarang. Dan asbab itulah saya tutup aurat dengan sempurna. Saya pakai tudung, saya kenal Allah, saya dekat dengan Allah. Tapi Ustazah, dalam tempoh saya melalui proses tersebut, ramai yang mencemuh saya. Itulah dulu tak tutup aurat, itulah dulu seksi, ha, kan dah kena, kan dah tak ada rambut. Bila saya hijrah Ustazah, bukan tak sakit. Orang orang mengata saya Ustazah. Ha, Mujulah kepala tu botak. Kalau tak, mungkin tak tutup aurat lagi. Tapi Ustazah, saya terima itu ujian demi ujian. Dalam keadaan ujian sakit, diuji pula cemuhan manusia. Diuji pula dengan orang sekeliling yang mengata sekian-sekian Ustazah. Tetapi Ustazah, manisnya dekat dengan Allah, manisnya zikir, manisnya saya rapat dengan Allah, tidak ada nilainya dengan kepahitan dalam proses saya hijrah. Kata-kata manusia itu Ustazah tidak melemahkan saya Ustazah. Dan Allah beri kemanisan bila saya sebut nama Allah saya mampu menangis. Dan kemanisan apa Ustazah? Kemanisan saya ingin merasakan bertemu dengan Allah. Ustazah selama ini saya takut mati Ustazah. Selama ini saya seorang yang takut mati Ustazah. Takut mati. Tak nak mati sakit sikit pergi berubat apa semua takut mati. Tapi Ustazah tahu apa yang saya rasa sekarang? Kemanisan nak bertemu dengan Allah. Seolahnya saya telah bersedia anytime kalau Allah ambil saya nyawa. Saya rasa tak sabar nak jumpa Allah. Saya rasa tak sabar nak jumpa Rasulullah. Saya kaya puan takut tak mati. Takut mesti Ustazah. Sebab kita tak tahu bagaimana kesakitan diambil Allah nyawa. Tetapi nikmat bersedia untuk mati itu Ustazah. Subhanallah saya jaga diri saya saya jaga lidah saya sebab apa saya dah buat persiapan untuk mati saya boleh mati bila-bila masa saya jaga lidah saya tidak menyakiti siapa-siapa saya jaga tulisan saya di FB supaya tak menyakiti siapa-siapa saya jaga mata saya supaya tak melihat maksiat saya jaga telinga supaya tak mendengar maksiat ustaz tidak ada sesuatu yang lebih indah usazah kita sebagai hamba kita buat persiapan untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang kita baca setiap hari tuan puan sekalian dalam surah surah Al-Kahfi. Masya-Allah dalam surah Al-Kahfi 10 ayat yang terakhir tadi tu apa yang kita baca tuan puan dan mati Allah sekalian masya-Allah Bismillahirrahmanirrahim. Kan setiap pagi kita akan mulakan dengan bacaan 10 ayat terawal, 10 ayat terakhir. Cuba perhatikan. Subhanallah. Sebab itu, subhanallah, bila sampai ayat 110 ni, kalau perasan, saya akan mula rasa sebab. Cuba perhatikan ayat ke-110, ayat terakhir surah Al-Kahfi. Allah berfirman yang bermaksud, kata katakanlah kata wahai Muhammad, sesungguhnya aku ini hanya manusia seperti kamu yang telah menerima wahyu bahawa sesungguhnya Tuhan kamu adalah Tuhan yang esa, Subhanallah. Lalu Allah berfirman, فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا Sadaqa Al Azim Allah berfirman Maka sesiapa yang mengharapkan pertemuan dengan Tuhannya Allah berfirman Maka barang siapa yang mengharapkan pertemuan dengan Tuhannya Hendaklah dia melakukan kebaikan dan jangan menyengkutukan dengan suatu pun dalam beribadah kepada Tuhannya. Subhanallah, Allahu Akbar. Allah berfirman, barang siapa yang ingin bertemu dengan Tuhannya, maka lakukanlah amal kebaikan. Masya Allah, subhanallah. Sahabat-sahabat di -sahabat, Allah sekalian. Antara ciri-ciri orang yang buat persiapan untuk bertemu dengan Tuhan, kita ni tuan-puan sekalian, bersiap ataupun tidak, kita tetap akan bertemu dengan Allah. Bersedia atau tidak, kita tetap akan mati. Bersedia atau tidak, kita tetap akan kembali kepada Allah. Maka lebih baik bersedia. Subhanallah. Allahu Akbar. Masya Allah. Tuan Puan ni mati Allah sekalian. Dan dalam firman Allah tadi, Allah sebut apa? Baran siapa yang nak bertemu dengan Tuhan iaitu Allah. Maka lakukanlah amal soleh. Subhanallah. Sebab itu Tuan Puan ni mati Allah sekalian. Bila kita di, di, diberikan oleh Allah peluang untuk hidup sehari demi sehari. Kita menganggap Allah masih beri kita peluang untuk beramal dengan amal soleh. Dan saya nak bacakan satu lagi firman Allah Taala Yang tepat sangat waktunya saya baca pada pagi tadi. Tuan-puan, kita tak sempat nak baca kitab Yadus Salim pagi ini. Allah izinkan, Allah takdirkan saya untuk bicarakan apa yang telah saya bicarakan. Walaupun saya dah ready dah. Tulisan dua hadis Nabi, tapi jangan kecewa ya, jangan kecewa. Kita akan baca hadis ini pada pagi besok. Jadi, adalah hikmahnya. Surah, uh, uh, surah apa, Tuan Pada Mati Allah sekalian iaitu, Surah Yunus, muka surat 209. Surah Yunus, muka surat 209, juzuk 11. Saya sangat harap tuan puan sekalian boleh bersama dengan saya 5 minit saja lagi untuk menghabiskan bacaan ayat ini dan perhatikan terjemahan. Tepat pagi tadi selepas solat subuh saya baca surah Yunus ayat yang ke-7 dan ke-8. Subhanallah, Allahu akbar. Ini satu peringatan yang sangat mendalam daripada siapa? Allah Subhanahu Wa Taala. Auzubillahi minasyaitonirrajim. ان الذين يرجون لقاءنا ورضوا بالحياه الدنيا واطمانوا بها والذين هم عن اياتنا غافلون اولئك ماواهم النار بما كانوا يكسبون ان الذين امنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم Yahdihim rambuhum biimanihim tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud subhanallah Allahu akbar Sesungguhnya orang-orang yang tidak mengharapkan ataupun tidak percaya akan pertemuan dengan kami iaitu dengan Allah dengan para malaikat semuanya. Saya ulang lagi sekali Allah berfirman, sesungguhnya orang-orang yang tidak mengharapkan iaitu tidak percaya akan pertemuan dengan kami dan rasa puas dengan kehidupan dunia serta rasa puas Rasa tenteram, rasa tenang, rasa cukup dengan kehidupan itu Dan orang-orang yang melalaikan ayat kami Saya ulang lagi sekali tuan-puan sekalian supaya jelas Nah, Allah berfirman dalam surah Yunus ayat yang ke-7. Sesungguhnya orang-orang yang tidak mengharapkan yang ini tidak percaya pertemuan dengan kami dan rasa puas dengan kehidupan dunia setera setenteram dengan kehidupan itu. Allah beri peringatan siapa yang tak percaya dengan pertemuan dengan Allah dan rasa puas dengan kehidupan dia hari ini. Dia puas, dia rasa cukup, dia rasa puaslah, dia rasa tenang, rasa tenteram dan orang yang melalaikan ayat-ayat kami. Ayat yang ke-8 Allah menyambung firman-Nya. Mereka itu tempatnya di neraka ke, kerana apa yang telah mereka lakukan. Ayat yang ke-9 Allah berfirman yang bermaksud Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh nescaya diberi petunjuk oleh Tuhan kerana keimanannya. Mereka di dalam syurga yang penuh kenikmatan mengalir di bawahnya sungai-sungai Subhanallah, Allahu Akbar. Ayat 7 hingga 9 surah Yunus ini, Tuan Puan dan Mata Allah sekalian. Terus Allah gambarkan dua golongan yang berbeza. Yang pertama, golongan ahli neraka. Yang mana mereka tak percaya dan tidak mengharapkan pertemuan dengan Allah. Takut akan kematian. Takut sebab kita tahu mati adalah pintu bertemu dengan Allah. Kita perlu tempuh pintu ini bersedia ataupun tidak dan Allah berfirman barang siapa yang tidak percaya ataupun tidak mengharapkan pertemuan dengan Allah dan mereka mereka merasa puas dengan kehidupan dunia tuan-puan berhati-hati kalau kita ini di kalangan orang yang rasa puas cukup tenang tetapi tak bersedia nak bertemu dengan Allah Ya kita tengok rumah kita selesa Cukup dengan keluarga Kita rasa makan minum pun selesa Okey semua Sehat tubuh badan Kita rasa puas tapi kita tak buat persiapan untuk bertemu dengan Allah. Kita tak bangun malam, tak banyak baca Quran, tak zikir, tak buat amal soleh. Na'udzubillah. Allah berfirman, mereka itu tempatnya di neraka. Kerana apa yang telah mereka lakukan. Mereka rasa puas dengan kehidupan dunia. Dan ayat ke-9 Allah berfirman, sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Nescaya diberi petunjuk oleh Tuhan mereka kerana keimanannya. Mereka akan berada di dalam syurga yang penuh nikmat mengalir di bawahnya sungai-sungai. Sahabat-sahabat yang mati Allah sekalian, Masya Allah. Kitab yang kita tadabur bermula minggu lepas. Hari Isnin sampai hari ini kecuali Sabtu Ahad setiap hari. Sahabat-sahabat yang baru jumpa, baru hadir pada saat ini bersama saya ingin mengajak kalian bersama dalam Taman Orang Soleh dan kita merujuk kepada kitab Riyadhus Salihin kalau siapa yang ikuti sebelum ini Dan tak sempat baru ikuti hari ini Anda kena flashback balik Pergi ke page Usazah Asma Semua siri ada Hari ini adalah siri yang ke-8 Apa masuk Riyadul Salihin? Iaitu taman orang salih Dan kita perhatikan Firman Allah di dalam Al-Quran Mesti menggandingkan Orang salih dalam syurga Orang yang beramal salih dalam syurga Dan kitab Riyadul Salihin ini, ini Tuan-puan dimatikan Allah sekalian Oleh Imam Munawawi Imam Munawawi mengumpulkan sebaik mungkin hadis-hadis di dalam ini semuanya hadis yang sahih. Namun di sana ada juga hadis Hasan bila telah ditakhrij oleh ulama hadis. Jadi insya Allah siapa yang dia punya misi, visi dia jelas untuk syurga Allah. Saya sangat mengharapkan sebab saya berjuang syurga bukan untuk diri saya. Saya bukan memperjuangkan syurga untuk diri dan ahli keluarga saya. Tapi saya perjuangkan syurga untuk seramai mungkin orang yang saya boleh tarik. Sebab apa? Saya tidak dijamin syurga dan saya bukan ahli syurga. Kerana saya takutkan neraka tuan-puan sekalian. Dan saya berjuang untuk syurga diri saya. Saya perjuangkan syurga untuk anak-anak, untuk suami, untuk ibu ayah, untuk adik-beradik. Dan saya nak perjuangkan syurga untuk lebih ramai wanita, lebih ramai muslimin dan muslimat. Kerana itu kesungguhan saya setiap pagi. Saya ingin seramai mungkin hadir dalam majlis ilmu Riyadu Salihin. Taman-taman orang yang salih ini supaya kita bersama di dalam syurga Allah dapat jumpa Rasulullah. Saya bila saya dah pernah baca kitab Yadu Sani daripada awal sampai akhir sebab sebelum saya sibuk berceramah secara umum di media sosial. Banyak kuliah di Negeri Sembilan ini bila tanya Ustazah nak baca kuliah berkitab, Ustazah sarankan kitab apa, memang saya akan bawa kitab Yadu Salim. Subhanallah, sebab kitab ini dia mengandungi bab akidah, bab ibadah, dia mengandungi bab akhlak tasawuf tuan puan sekalian ia adalah kepulan kita untuk menjadi hamba-Nya yang soleh yang mana yang hafiman Allah surah Yunus kita bacakan tadi dan mereka yang beriman dan beramal soleh mereka ber akan berada di dalam syurga yang penuh kenikmatan ada sungai yang mengalir jadi kita kena belajar dan berusaha untuk menjadi hamba Allah yang soleh subhanallah alhamdulillah Tuan-puan yang mati Allah sekalian, sekadar itu untuk kuliah kita pada hari ini. Saya mohon maaf tak sempat nak baca hadis daripada kitab Yatul Salih ini. ini. InsyaAllah esok kita bertemu. Moga Allah panjangkan usia umur kita dalam kebaikan insyaAllah. Dan sebagai penutup, saya ingin mengajak sahabat-sahabat untuk melakukan ibadah korban bersama dengan kami, NGO Sahabat Amal Care. Kita ada buat korban dalam Malaysia dan korban dua negara kami buat dengan cara yang terbaik. Korban dalam Malaysia kita ambil lembu daripada ladang ummah yang kita ternak sendiri. Mungkin ramai yang tak tahu Ustazah Asma tim NGO Sahabat Amal kami ada membina ladang ummah semua pembinaan uh, bangunan uh, kandang semua itu hasil daripada wakaf dan infak orang ramai. Dan alhamdulillah siapa ada ikuti live saya di kandang ummah, anda boleh lihat bagaimana lembu-lembu yang segar sehat diberi makan 80% daripada makanan alami pokok-pokok menghijau daripada biji uh, apa ni? biji apa panggil biji uh, jagung dan sebagainya masya-Allah dan ada biri-biri ada kambing Subhanallah anda boleh cari dekat page saya Ladang Ummah, Ladang Ternak Ummah anda akan tengok perkembangan. Kita buat itu untuk ummah, binatang ternak yang kita buat membesar, kita jaga dengan ihsan, beri makan yang terbaik untuk ummah dan daripada ladang ternak ummah itulah kita akan buat ibadah korban untuk satu Malaysia hasil jualan hasil pembelian untuk ibadah korban masuk semula ke ladang umat untuk kita besarkan lagi untuk siapkan uh, siapkan rumah sembelih. Rumah sembelih kita tak mampu lagi tak ada bajet lagi. Jadi kita akan rolling dan hasil daripada keuntungan ladang umat ini akan kembali ke kerja dakwah dan kerja-kerja aman. Jadi sahabat di mata Allah sekalian, apabila anda melakukan ibadah korban dengan kami di Malaysia, anda sebenarnya sedang membantu kami untuk menjata, menjana jihad ekonomi untuk kelangsungan kerja dakwah kerja aman. Yang kedua, di bawah kami memang dah siap-siap ada mereka asnaf fakir miskin yang kita nak bahagiakan dan gembirakan. Lebih daripada 10,000. Kita ada aktivis, ejen NGO Sabah Amalkan, satu Malaysia termasuk Sabah Sarawak yang berdaftar bawah kami, ribu-ribu, belas ribu, puluh ribu asnaf fakir miskin. Jadi insyaAllah bersama kami untuk mengembirakan sebagaimana hadis Nabi yang kita bacakan tadi, sebaik baik amal adalah engkau mengembirakan, membahagiakan saudara kamu yang beriman. Dan siapa yang tak mampu untuk buat ibadah korban dalam negara, maka lakukanlah ibadah korban luar negara bersama dengan kami. Kami akan mengagihkan daging korban dan buat ibadah korban luar negara antaranya di Kemboja, Thailand, Rohingya, Filipina, kawasan umat Islam yang terpencil di di Indonesia, kemudian di Afrika kemudian di Palestin insya-Allah. Jadi kami juga membuat ibadah korban luar negara mana-mana target negara umat Islam yang sangat miskin. Tapi keutamaan kita kita memang nak sebanyak mungkin ibadah korban di dalam Malaysia. Kalau tak mampu kerana kekangan kewangan buatlah ibadah korban bersama kami NGO Sahabat Amal Care subhanallah di di luar negara. Yang paling afdal ibadah korban bagi yang mampu seekor lembu. Seekor binatang yang besar. Tak mampu ambil seekor kambing ataupun biri-biri. Tak mampu ambil satu bahagian. Dan satu bahagian ini bagi yang mampu ambil bahagian yang terbaik. Sebab itu lembu di kandang kami, landang umah, ladang kita semua, ada yang lembu harganya RM15,000. <tuh> lembu yang sangat besar, berat dia lebih berahmi, berahman. Lembu berahman, berat dia lebih daripada satu tan lebih daripada seribu kilo, lebih daripada satu tan. Uh, jadi uh, nilai dia lebih kurang dalam RM15,000 ke RM12,000 macam tu. Jadi satu bahagian untuk lembu Brahman ni 3500 Siapa yang mampu anda kalau ambil dan uh, subhanallah tuan-tuan sekalian. Siapa yang ambil bahagian lembu yang paling besar iaitu ada lembu Brahman ada lebih daripada satu, satu tan lembu ni. Walaupun nilainya 3500 subhanallah jumlah daging jumlah daging lebih besar lebih banyak melebihi daripada seekor lembu tuan puan sekalian daging walaupun kita ambil satu bahagian saja ustazah saya nak ambil bahagian lembu brahman yang paling besar tu satu bahagian tu jumlah daging dia boleh jadi lebih banyak daripada seekor lembu harga seekor lembu mungkin dalam 5000 4500 5000 tapi ambil satu daging daripada lembu yang paling besar. Ada banyak saiz di kandang umah Boleh hubungi nombor yang tertera siapa yang nak tanya lembu-lembu jenis apa. Subhanallah sebab apa dagingnya terlalu banyak. Seekor lembu mungkin belum menyamai satu bahagian lembu yang paling besar ni. Kenapa ustazah menggalakkan begitu? Kerana bila kita uh, kita buat ibadah korban dapat bahagian lembu yang paling banyak, lebih ramai asnaf fakir miskin yang kita boleh agihkan. Contohnya kita dapat 20 kilo ataupun 30 kilo. Berbanding seekor lembu mungkin dapat alam, berapa kilo. Jadi lebih ramai. Uh, dan anda boleh wakilkan kami. Ataupun kalau yang duduk dekat anda nak juga bahagian uh, daging korban kita boleh bincang. Siapa yang nak lembu seekor pun kami boleh hantar. Saza kami nak lembu seekor kami pakatnya adik beradik saya wakilkan adik beradik. Pun boleh tuan puan sekalian. Jadi... Siapa yang nak bayar ansuran untuk ibadah korban pun boleh. Saza saya ni uh, nak sangat buat ibadah korban tapi ansuran bayar sebelum habis bayar sebelum ibadah korban. Nak bayar tiga kali ke empat kali ke semua boleh. Anda hubungi saja nombor telefon. Ini ikhtiar kami NGO Sabah Amake buat sebaik-baik sebaik-baiknya untuk ibadah korban. Wakili umat Islam di Malaysia subhanallah supaya kita boleh mengejar pahala yang sangat besar yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya tidak ada amalan yang lebih dicintai oleh Allah apabila tibanya Aidul Adha malaikat kamu mengorbankan ibadah korban dan Nabi menyambung lagi sesungguhnya setiap kuku setiap taring dan uh, apa ni bulu binatang korban itu akan menjadi saksi di akhirat kelak dan sebelum Nabi menyambung sabdanya dan sebelum darah binatang korban itu menitik ke bumi. Sebelum darah binatang korban itu menitik. Kan bila sembelih ada darah nak menitik. Sebelum darah binatang korban itu jatuh menitik ke bumi. Radha Allah sampai dulu kepadamu. Jadi saya doakan sahabat-sahabat semua diberikan Allah kemurahan rezeki ya Allah. Dilapangkan rezeki untuk melakukan ibadah korban pada tahun ini ya Allah. Namun jika anda tidak mampu untuk melakukan ibadah korban. Niat dan doalah. Sebab mudah-mudahan dengan niat dan doa tersebut. Allah berikan kita rezeki yang tidak disangka-sangka untuk melakukan ibadah korban. Sekian daripada saya. Mohon maaf salah dan silap. Saya sayang semua kerana Allah kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan surah Al Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Al Asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadakallahul azim. Dalam uh, surah Al-Asr tadi pun Allah sebut, orang yang tidak rugi siapa? Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Uh, wal asina al insana lafi khusr demi masa manusia dalam kerugian. Illa alladhina amanu wa amilus solihat. Kecuali orang yang beriman dan beramal soleh. Inilah orang yang tak rugi. Jadi insya-Allah terima kasih hadir majlis ilmu juga adalah amal soleh. Mendengar ilmu menyebarkan ilmu juga amal soleh. Jadi sahabat-sahabat, macam mana cadangan tu, ustaz? Cadangan kalau menulis tu, nota tu, perkongsian kita. Kita sebenarnya kena maklum sekarang. Tim tak ada respon apa-apa. Okey, uh, macam ni. Anda tulis di FB di page nota yang kita dengar dan belajar hari ini. Kemudian buat hashtag riyadus Salihin. Semua ada kaedah sebab kita pernah buat live dengan pihak lain, pihak lain tu pun lepas tu hashtag kita kata encik tunjuk sikit buat hashtag. Hashtag Uh, macam ni tuan puan sekalian. Uh, nanti tengok pengumuman lah tak pedi, tak pencik minta Tengok pengumuman di page kita dan di IG macam mana uh, saya nak menyarankan supaya anda menuliskan nota kuliah Riyadhus Salihin kita khas untuk Riyadhus Salihin. Anda boleh um, tuliskan nota cantik um, mana ayat Quran kita baca, hadis Nabi yang kita baca. Lepas tu Uh, uh, makluman tu akan diberitahu semula, insyaAllah mana tulisan terpilih, kita akan post di page bersama kreditkan nama penulis kemudian akan hadir hadiah istimewa daripada saya sendiri uh, jadi itulah saja sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh okay, okay.